Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif Edigate Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Okey, dah pasti ya ada lebih kurang 20 orang ya bersama dengan kita di YouTube. Okey, tanya-tanya kepada semua peminat setia ya kelas sejarah setiap hari Jumaat jam 3.30 petang. Selamat seja selamat sejahtera dan selamat datang sekali lagi kepada para guru dan anak-anak murid kesayangan ya kami semua. Apa khabar semua? Cikgu pasti ya kamu semua sihat belaka. Baik, selamat datang sekali lagi ke kelas tuisyen sejarah percuma yang dibawakan oleh Akademi Youtuber dengan <coughs> kerjasama e-didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Okey, cikgu pasti ya kamu semua masih ingat #AkademiYoutuber. Ya, bermula percuma, selamanya percuma. Baik sebelum Cikgu teruskan ya apa kata kita bacakan doa semoga majlis ilmu pada petang ini berjalan dengan lancar okey sila ya berdoa mengikut pegangan agama masing-masing jadi -masing. <tuh> Okey, wah oh, yeah. ya Tanish Muhindran kata ya yeah, cikgu saya sudah bersedia Tanya Tanish, bagus ya yeah. Apa kata kalau ajak rakan-rakan kamu yang lain Untuk sama-sama mengikuti kelas pada petang ini Okey, untuk pengetahuan para pelajar dan juga ya yeah, guru-guru di luar sana Hari ini kita bersiaran dari channel cikgu Nur Linda Ataupun cikgu Linda dari SMK Segambo, ya. Jaya, Kuala Lumpur. Okey, cikgu pasti kamu semua memang dah kenal dengan cikgu Linda. Bagaimanapun, kalau ada ya. Ha, Tanish dari Pulau Pinang. Baik, tanya Tanish dapat bersama dengan kami pada petang ini. Okey, apa kata ya bagi pelajar-pelajar yang baru sahaja mengikuti kelas Ayu ni. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Ya, dan juga tekan loceng supaya setiap kali ya, bila Cikgu Linda buat kelas ataupun upload video, kamu menjadi orang pertama ya, menonton video Cikgu Linda. Dan dalam masa yang sama, kita lihat di konti ada juga guru-guru lain antaranya Cikgu Nyo ya, sebagai host control pada petang ini. Cikgu Ninda sebagai pemerhati dan saya sendiri Cikgu Jaya ya sebagai moderator anda pada petang ini. Dan kalau boleh Cikgu ya Cikgu mohonlah ya para pelajar boleh juga ya menonton ya video-video daripada channel Cikgu-cikgu yang berada di konti inilah sebagai tanda sokongan. Dan <tuh> ada beberapa perkara Cikgu ingin ingatkan pada kamu semua. Sesiapa saja yang berminat ya untuk menjawab ya ataupun nak beri feedback atau nak tanya soalan pastikan anda gunakan bahasa yang sopan ya sebab kita ni sedang bersiaran secara langsung. Okey, peringatan yang seterusnya ialah sebagai menghargai ya menghargai kehadiran kamu ke kelas tuition ini Akademi Youtuber ada menyediakan sijil penyertaan. Okey, para pelajar dikehendaki menggunakan email EDD ataupun email MOE anda untuk mengisi ya si uh, borang ya link pendaftaran ataupun link CJ yang akan diberikan di penghujung siaran. Oleh itu para pelajar mestilah menunggu ya menanti bersama kami sehingga penghujung rancangan ini. Kan satu jam tak pasti ya. Mesti tak lama tu. Okey. Kedua. Di sini cikgu juga akan berikan ya kod mata kredit. Di mana para pelajar perlu kumpul. Ya kumpul lah kod mata kredit ini. Dah banyak-banyak-banyak. Nanti tebus dengan hadiah-hadiah menarik yang disediakan oleh Akademi YouTuber. Cikgu pasti ya. Ramai di antara anak-anak di luar sana sudah pun ya gunakan kod ya ganjaran ya dengan menebus hadiah yang menarik daripada Akademi YouTuber. Maaf ya sebelum tu ada satu yang cikgu nak maklumkan sekiranya pelajar ingin ya mendapatkan info apa-apa saja info dari ya bolehlah layari www.academyyoutuber.com Okay, segala jadual kelas, segala info berkaitan dengan kelas Anjuran Akademik Youtuber boleh didapati di sana Okey, tanpa melenggangkan masa Apa kata kalau cikgu berikan kod yang pertama Mesti ramai yang dah menunggu, betul tak? Dan ingat, kod ini rahsia Antara anda dengan kami Sepanjang kelas ini, tak boleh ya Typekan kod itu dalam ruangan chat okey ni ada ni siapa Pran pranif rishin ya saravannan anak lelaki Saravanan dia kata hai cikgu linda ha, ah tu peminat cikgu linda ya okey bagus okey kod yang pertama okey ambil buku catatan ambil pen okey catatkan sebab cikgu akan bacakan empat kali kod ini okey empat kali cikgu akan bacakan kod pertama ialah a lima. Ulang semula. A. Ada abjad A ya. Letak abjad A dengan lima. Sekali lagi. Huruf A diikuti dengan abjad lima. Okey. Itu bermakna tunggu untuk kod-kod yang berikutnya. Dan sila fokus. Ya, fokus kepada pengajaran Cikgu Linda. Cikgu Linda akan sambung dengan bab tujuh tamadun India. Okey, marilah kita ya Sama-sama mendengar perkongsian Cikgu Linda Silakan Cikgu Linda suara Cikgu Linda. Ah okey terlupa nak buka. Ah okey terima kasih Cikgu Jaya selaku ah, moderator kita pada petang yang ceria ini. Ah masih ceria di rumah Cikgu masih belum hujan. Ah kan. Ah macam mana keadaan cuaca di tempat anda semua? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sama petang Cikgu ucapkan kepada ah, tim Cikgu ah, di Konti pada petang ini dan juga okey anak-anak didik cikgu okey yang berada dan juga yang menonton ah di a ah, youtube live di channel cikgu Linda okey so ah tadi ruangan chat ni kan cikgu nak ucapkan ah Terima kasih aa, kepada ramai ni kat sini hari ni. Hari ni ada satu Malaysia cikgu nampak kan. Kita ada daripada Pahang, daripada Selangor, aa, daripada daripada tadi cikgu nampak okay. Kelantan, okay. ah ramai hari ni. Ah okey, maksudnya anak-anak tetap bersemangat walaupun kita masih di dalam aa, kita kata cuti seko cuti sekolah. Ha, cuti sekolah ni adalah masa aa, untuk kita belajar, masa untuk kita ulang kaji supaya kita tak lupa apa yang telah kita belajar sebelum ini kan. Okey selamat datang cikgu ucapkan kepada aa, apa ni Anak-anak semua, cikgu nampak ada Khairul Fitri, cikgu nampak ada Aina, ada Tanish, aa, Tanish Mun Munendran, Hani Ahmad, Ah, ha, cuba nampak ada Yarshini kan? Okey, Yarshini, Alpha Okay, okey daripada sekolah agama menengah Sungai Merap Luar Selangor. Ah, ha, okey. Cikgu nampak ada daripada Selangor juga, Fatih MITS Alam Impia Oh daripada Pahang, cikgu nampak Aina Daripada Pahang, Kelantan, Teri Farzana Ah Encik Ayin, hai Encik Ayin kata hai cikgu-cikgu semua <laughs> Okay Naftal, Dia kata waktu dia tidur tapi dia sanggup berjaga sebab nak belajar sejarah Betul, ya? kita se kita kena lawan kita punya nafsu betul tak? Ha, kalau kita tidur kita rugi. Kita tak dapat belajar kan? <tid> tak dapat jumpa cikgu-cikgu kat sini. Ha cikgu-cikgu Academy YouTuber. Okey. Oh Pranif kata minggu ni cuti, buka sekolah minggu depan terus ujian dua. Ha ujian sumatif dua. Maksudnya sepanjang minggu kita kena ulang kaji kan? Ha, sebab kita ada ujian. Okey. Saya Sani Masto. Assalamualaikum cikgu. Saya suka video cikgu. Terima kasih Sani. Okey. Ah sebelum cikgu nak mula kelas. Okey, sesiapa? Ah iklan. Kita Ik iklan dulu kan. Sesiapa <laughs> <So>, <laughs> yang belum subscribe channel Cikgu Linda, okey boleh Uh, boleh subscribe channel Cikgu Linda. Okey dan juga cikgu-cikgu uh, sejarah uh, yang berada dalam konti Cikgu Nida, uh, Cikgu Jaya dan juga Cikgu Neo Ah uh, nanti dah habis kelas nanti uh, boleh boleh klik uh, boleh tekan nama uh, nama cikgu-cikgu Cikgu Nida, Cikgu Jaya, uh, Cikgu Neo di uh, ruangan apa YouTube kan boleh tengok video-video banyak video-video koleksi cikgu-cikgu Nida, Cikgu Jaya, Cikgu Neo Ah, uh, dan juga Cikgu Linda kan Okay So sama-sama kita support lah each other kan. Okay Encik Ayin pagi saya pun ada yeah. join kelas Cikgu Jaya yeah, juga ah. Ha. Kan? Encik Ayin ni dia okay. rajin join kelas. Ah ha, malam pun yeah. Cikgu ada nampak ah ha, kan. okay Terima hmm. kasih kerana anda sudi meluangkan masa untuk kita kita mendapatkan ilmu. Ah ha, okay? ilmu tu tak rugi kalau kita kita kata grab daripada ha, awal. Ah ha, Sanima so terima kasih kerana sudah subscribe. Terima kasih semua yang telah subscribe channel Cikgu. Okay Ah, love you all. <laughs> okay. Ah, hari ini. Okay, hari ini ah, cikgu nak menyambunglah topik kita pada minggu lepas iaitu minggu lepas kita belajar subtopik 7.1 iaitu Tamadun India. Okey dalam Tamadun India minggu lepas ah, siapa bersama dengan cikgu? Haa <laughs> kan okey ramai kan bersama dengan cikgu minggu lepas? Okey. So sebelum cikgu nak masuk sambungan Ah, kisah tamadun India. Okey, cikgu nak buat soalan sikit lah, nak buat ulang kaji sikit lah berkaitan apa yang telah kita belajar pada minggu lepas. Okey, anak-anak dah ready belum? Ah, ha, cikgu tanya soalan spontan je. Ah, ha, okey. Soalan dia adalah 2-3 soalan senang dan simple. Okey, harap anak murid ingatlah apa yang kita telah belajar pada minggu lepas dan juga di sekolah ah ha, pada sebelum ini. Okey, soalan pertama. Ah, ha, soalan pertama, dah ready dah. Okey. Ah. Ha, namakan kawasan perkembangan tamadun India. Ah, ha, namakan kawasan perkembangan tamadun India. Ha, minggu lepas kita ada belajar. Saya baru belajar bak ni kat sekolah. <laughs> Okey tak apa kita sama-sama belajar lagi sekali. Ha, Okey. Di manakah kawasan perkembangan tamadun India? Ha. Boleh tulis kat ruangan chat. Ha, kita lihat apa jawapannya. Ah, Haikal Zaidi jawab Lembah Ganges. Ah, ha, betul tak Lembah Ganges? Ah, ha, okey betul. Hani Ahmad pun kata Lembah Ganges. Ah, ha, betul jawapan dia. Kan? Okey mari kita lihat di mana. Ah, ha, nampak soalan pertama? Okey. Ah, ha, selepas tamadun Indus berakhir, pusat tamadun ah, ha, India beralih ke Lembah Gengges. Okey, ramai jawab lemah gengges. ye betul. Amni kata lemah gengges. S, Tanish, Alia, Pranif. Betul. Okey, hebat-hebat anak cikgu pada petang ini. Okey, jawapan dia betul. Lembah gengges. Soalan kedua. ah ha, soalan kedua. Namakan kerajaan-kerajaan kecil di Tamadun India. Ah, namakan kerajaan-kerajaan kecil di tamadun India. Okey, ha ah, boleh tulis kat ruangan cik? Ah, apa nama yang kita panggil kita ada ada satu gelaran. Yang kita kenali bila kau, ah, kawasan apa kerajaan-kerajaan kecil ini. Ah bagus Pranif, belaju. Kita ada ah, kita sebut sebagai jana pada. Oh, Haikal. Betul jana pada. Betul tak jana pada? Ha, ah, mari kita lihat. Okey. ah nampak tak jawapan dia? Betul jana pada. Ha, ah, hebatlah anak-anak cikgu petani. Afka kata jana pada. ah Pranif. Aina, Tanis, ye yeah, betul. Okey, maksudnya anda masih ingat apa yang kita telah belajar pada minggu lepas. Soalan ketiga. Ha, soalan ketiga. Hmm, apa soalan ketiga cikgu nak tanya kan? Okey, ready. Sebutkan okey, nama okey yang diberi kepada kerajaan-kerajaan besar di tamadun India. Ah ha, tadi kerajaan kecil kita panggil Jana Pada. Okey, sekarang kerajaan besar kita sebut sebagai apa? Dekat-dekat ah, ha. je -dekat kan sebutan dia. Okey. Ah, Hani Ahmad. Okey kata Mahajana Pada. Tanish kata ru. Eh, apa tu ru? Ah, ha. Okey, Afka kata Mahajana Pada Fatil. Fakru, Sarah. Ah, betul. Okey, Khairul Fitri kata Mahajana pada. Betul. Okey, ah kalau ada hadiah boleh cikgu bagi kat sini kan? Ah, betul semua jawapan anda. Yeay. Okay. Okey. Ah, soalan terakhir. Ah, soalan terakhir ni banyak ni nak tanya ni. Dia dia banyak jawapan. Okey. Soalan terakhir, dengar betul-betul. Bukan cikgu saya. Ah, okay. okay, sila tekan. Okay, soalan terakhir untuk ah, yang kita dah belajar minggu lepas lah nak. Okay. Nyatakan faktor-faktor yang mendorong perluasan kuasa dalam tamadun India. Ha, nyatakan faktor-faktor yang mendorong perluasan kuasa dalam tamadun India. Okey, ada berapa? Ada lima faktor kan? Ah, cuba nak nak nyatakan. Okey, Afka kata kewangan. Aina kata kewangan. Okay, itu faktor pertama. Okey, lagi? Ada empat. Ada empat lagi yang belum diisi. Ah ha, sumber manusia. manusia. Okey, betul. Sumber manusia. Ah ha, kekuatan ketenteraan. Betul Aina, kita okay, yang ketiga. Yang keempat Okey, yang keempat apakah lagi? Apa lagi dua? Ah ha, keagamaan. Okey. Okey, keagamaan. Ah ha, dia panggil diplomasi keagamaan. Kan tulis nama penuh tau. Ah ha, macam Aina tulis penuh. Diplomasi keagamaan Maan, ah ha, takut nanti saat tak penuh potong markah ha, kan salah <laughs> okey yang terakhir kita ada yang terakhir ah ha, cikgu nampak tadi siapa jawab aina okey dasar pemerintahan okey so kita ada lima faktor perluasan kuasa okey ah ha, macam Hani Afqa tulis penuh sumber manusia kewangan, dasar pemerintahan, diplomasi keagamaan dan kekuatan tentera. So ingat ya anak-anak, ada lima faktor, tak nampak tangan cikgu. Okay. Ada lima faktor perluasan kuasa. So ingatlah high five. Eh? High five. <laughs> okay. Hebat anak-anak cikgu pada petang ini cikgu cakap terima kasih dan tahniah okey kerana anda menjawab dengan betul tak ada salah pun semua betul kan empat soalan yang cikgu bagi dan semua jawab dengan betul okey sangat bagi senang soalan, soalan cikgu senang sangat senang kena ah, bagi senang maksudnya ah dia faham apa dia ingat lagi apa cikgu ajar sebab asas ni ni pengenalan kan yang awal-awal ni pengenalan sebenarnya kita belajar ah, minggu lepas okey ah maka Ah, cikgu nak sambunglah kelas kita ah, pada minggu ini apa yang kita nak belajar kan? Okay, kita lihat ya. Eh. Kejap. Dia dah reverse pula. Okey, kita akan lihat kepada bentuk. Ah, ni faktor kita dah habis dah minggu lepas. Ada lima faktor. Okey, ah, inilah tajuk kita pada petang ini. Okey, bentuk perluasan kuasa. Okey, So ada dua bentuk lah. Okay, bagaimana kita punya pemerintah di Tamadun India okay, buat untuk memperluaskan kuasa mereka, kuasa di Tamadun India. Okay. Okay. Dia ada dua. Yang pertama iaitu fizikal dan yang kedua kita ada keagamaan. So ada dua bentuk ya, anak-anak. Bentuk pertama fizikal. Dah bentuk kedua keagamaan. Ah, so ingat ya. F dan K. physical dan keagamaan. Ataupun mudah kita ingat agama lah. Tapi kalau nak tulis kena tulis penuh keagamaan. Okey. Sebelum cikgu, te, cikgu bagi contoh apa yang berlaku. Kita lihat dululah apa yang kita katakan tentang perluasan kuasa dalam bentuk fi fizikal. Ah, ha, maksudnya dekat sini dia kata perluasan fizikal. Ah, okey, boleh catat ni. Ah, kan? Okey, di mana ah uh, ianya dilakukan oleh sesebuah kerajaan untuk menguasai wilayah-wilayah lain. Ah, ha, maksudnya dia nak ambil kawasan-kawasan lain untuk dia besarkan empire dia, untuk dia besarkan kerajaan yang sedia ada. Ha, maksudnya kawasan itu belum diambil orang lah. Ha, okay. Yang kedua, nampak? Sesebuah kerajaan mampu membentuk sesebuah empire dengan menguasai kerajaan-kerajaan lain. Aa, ha, sebelum ni kalau kita dah belajar, kita ingat kan kita ada kerajaan-kerajaan kecil. Ha, okay, ada banyak kerajaan-kerajaan kecil yang mana bila kerajaan itu kata kuat, ha, ada kewangan yang kukuh, ada sumber aa, manusia yang cukup Okey, untuk meluaskan empire Dia boleh ambil kerajaan-kerajaan yang lain Okey, ambil caranya Secara fizik Fizikal Okey Yang ketiga Perluasan kuasa dapat dilaksanakan Apabila sesebuah kerajaan Mengakui taklukan Dan akan mematuhi Peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan yang menang dan lebih berkuasa. Maksudnya kat sini okay. kalau uh, kerajaan A dapat menguasai kerajaan B, maka kerajaan B akan ikut. Ah ha, kena patuh, ah ha, kena akur kepada corak pemerintahan ha, kerajaan A. Ah ha, sebab kerajaan B tadi telah ditakluk oleh Uh, kerajaan A. Ha, maksudnya kerajaan A menang. Ha, menang dapat kawasan B. Okey B kalah lah. So B kena akur kepada A sebab A telah menguasai kawasan B. Ha, Okey maka masyarakat atau penduduk yang duduk di kawasan B kena ikut. Okey apa sahaja yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Uh, kerajaan baru pula. Okay. Boleh faham tak anak-anak cikgu? faham tak? Uh, kisah okay. contoh dah. Contoh cikgu bagi kerajaan A, kerajaan B. Okey. Uh, so siapa yang menang dapat menakluk kawasan baru. Okey penduduk kawasan B tadi perlu ikut Perintah dan orang kata apa pemerintahan dan pentadbiran oleh kerajaan A kita lihat yang keempat okey boleh amni um, kata bagus fatil ah ha, okay. yang keempat okey syarat yang penting okey untuk kita buat peluasan kuasa secara fizikal ya yeah, kita kena ada kekuatan tentera sebab fizikal ni kita kita pergi berlawan untuk menggunakan kita punya apa fizikal kita so askar askar kita kena kuat maksudnya kuat tu maksudnya apa pandai dalam taktik peperangan so apa badan sehat ah ha, betul naga ah ha, tak boleh lah orang kata apa lembek, sakit, aa, tak boleh. Ah maka kalau bawa yang askar macam tu, aa, kita kalah. Kita tak boleh pun nak menguasai kerajaan kecil yang lain. Okey. sebab tu kekuatan tentera itu kena kata 100%. Okey, badan otot cergas-cergas kan? Badan mantap solid. Okey. strategi-strategi kita kata strategi A. Ah dia dah tahu dah strategi A tu apa. Ah maksudnya dia menguasai skill-skill dalam ketenteraan. Okey, disiplin yang kuat maksudnya tidak pernah uh, patuh kepada peraturan tenteralah. Ah uh, dan kita ada pasukan tentera yang hebat. Okey bersatu, okey menentang musuh bersama-sama. Okey, yang terakhir kita lihat. Okey, macam mana perluasan kuasa bentuk fizikal ini dibuat? Okey, dia uh, ada dasar yang digunakan oleh seorang raja yang menjadi faktor peluasan kuasa ha, Maksudnya kat sini kalau kita ingat uh, Faktor peluasan tadi Okey faktor ada lima kan Yang pertama dasar pemerintahan Betul tak? Raja Okey Ataupun pemimpin pada waktu itu Okey Dia kata kita uh, perlu meluaskan kuasa Nak ambil kawasan-kawasan-kawasan uh, apa So uh, sumber manusia ataupun kekuatan tentera akan akurlah uh, okay, bersama-sama merealisasikan apa hasrat uh, pemerin, pemerintah tadi. Okey, uh, okay. uh sebab itu kita kena buat bersama-sama uh, dengan pasukan ten tentera. Pada waktu ini kita kata pasukan tentera akan mengikut apa sahaja yang di, diperintahkan oleh pemerin, pemerintah. Uh, Okey. Ah, pernah lihat tak gambar ni? Nampak? Ah, Aska, Aska. Ah, pada waktu dulu sangat ramai. Ah, okay, nampak dia berhimpun ah, di kata apa di tanah lapang lah satu kawasan yang lapang. Okey, ah, nampak kan bagaimana bentuk serangan fizikal itu? Maksudnya mereka berperang. Ah, okey menggunakan kuda, menggunakan gajah, ah, ada juga tentera yang berjalan kaki. Ah, okey. Ah, waktu dulu tak ada lah helikopter, semua tak ada lagi eh waktu tu. Zaman-zaman ah, dulu tak ada helikopter semua, okey. Ah tak ada jet-jet pejuang tu tak ada. Ah so ah, inilah bentuk ah kata apa bentuk perluasan kuasa yang mereka ah kita kata mereka gunalah untuk ah dapatkan kawasan mereka daripada satu kawasan pergi ke kawasan lain ke kawasan lain menggunakan gajah menggunakan kuda ah dan juga berjalan kaki aa, macam mana hebatnya mereka sebab tu kita kata aa, fizikal mereka kena kuat dan kena ken, kental okey ah boleh boleh nampak tak gambar macam mana bentuk ah peluasan kuasa fizikal pada zaman dulu Okey, uh, sewaktu uh, tamadun, dalam tamadun India lah. Okey, saya pernah macam ini. Ah uh, kenapa peranif? Saya pernah macam ni. <laughs> okey, ah, uh, okey, okey. Nampak da, uh, berlaku sewaktu uh, perkembangan dalam dinasti Nanda, dinasti Maurya dan dinasti Gupta. So ada tiga dinasti lah. Maksudnya pada tiga era ini ah, uh, berlakulah peluasan kuasa berbentuk fizik, fizikal. Ha, di mana dia menggunakan kekuatan tentera dan juga dasar pemerintahan raja tadi. Okey, maka ketiga-tiga empire ini ah, ha, okey, dapat membentuk empire yang lebih luas di India. Maksudnya dinasti Nanda kalau awak tengok gambar yang cikgu bagi minggu lepas pun satu empire dia pun dah besar. Okey, ah tu dinasti Nanda yang bermula pada 345 sebelum Masihi sehingga 321 sebelum Masihi. Ah lepas tu tukar pula kepada dinasti Maurya. Ah 322 sehinggalah ah 185 sebelum Masihi dan kemudian dinasti Gupta. Okey 320 Masihi sehinggalah 550 Mah Sihi. Ah, okay, ni antara tiga kata empire yang sangat hebatlah. Yang mana dapat menguasai kerajaan lain dan membentuk sebuah empire yang sangat besar. Gemilangnya pada waktu ini. Disebabkan apa? Pemerintah. Ah, nampak tadi dia kata? Pemerintah yang hebat akan membentuk sebuah empire yang hebat. Ah, dia adi ah, dibantu pula dengan kekuatan tentera tadi. Okay. Dan sumber manusia yang cukup lah Kalau tak ada sumber manusia tak boleh juga kan Askar kan, okay Haa, okay. harap cikgu Harap cikgu harap anak-anak faham eh Kalau ada soalan boleh tulis kat ruangan chat Okay, Aa, tak naklah cikgu cakap Sorang-sorang je nanti Okay Kita akan lihat Dinasti yang pertama Iaitu Dinasti Nanda Haa, Dinasti Nanda Okay dalam dinasti Nanda, ni peta dinasti Nanda lah. peta ini macam peta cikgu bagi minggu lepas kan. Dia ada Mag magada Mag Magadha, Magadha. okey. Okay. nampak wilayah Bengal hingga ke Panjab Ah, maksudnya di mana ah, maksudnya inilah wilayah Nanda ni yang warna oren. Ah, nampak tak? Okey, ah, kan. Okey. Ah, ini wilayah kita panggil Empire Dinasti Nanda lah ataupun Dinasti Nanda kita panggil. Okey, apa yang berlaku pada waktu ini? Haa, nampak pada waktu ini uh, kita ada 20000 kekuatan ten, tentera. Haa, kekuatan tentera kaval kalva kavari Ha susah cikgu nak sebut. Cavalry iaitu tentera yang berkuda pun dah ramai. Ya itu sebanyak berapa tu? 20 ribu. Okey, tentera yang berkuda maksudnya asing dah. Okey, yang naik kuda maksudnya banyak ekor dah kuda ada kan. Okey, <laughs> kemudian <laughs> infantry. Ha, apa dia infantry? Tentera yang berjalan kaki. Ya Allah ramainya. Dua ratus ribu. Bayangkan dua ratus ribu sewaktu dinasti nanda. Banyak tak banyak? Ah ha, sebab itu dah dia boleh meluaskan Empire ha, sebab kita kata a, kekuatan tentera tadi cukup bilangannya ah ha, kawan banyak kekuatan tentera ha nampak kan bukan setakat ada yang jalan kaki bukan sekadar ada yang naik kuda tapi dengan gajah ah gajah pula waktu itu ada 3000 ah ha, tentera bergajah 3000 ekor ha, okey gajah pula besar-besar kan okey ha, so dengan adanya cukup kata apa kekuatan tentera ini maka mereka boleh meluaskan empire tadi okey hmm istilah ada bilangan yang kena hafal betul cavalry cavalry infantry tentera bergajah je kita boleh ingat mudah nak ingat kan tentera ber bergajah okey ingatlah k cavalry k kuda ah tu senang ingat k for cavalry iaitu tentera berkuda Aa, I ah uh, infantry ah uh, berjalan kaki. <laughs> Okey. Ah uh, mudah tak nak ingat? Ah uh, nampak ni tentera ah uh, tentera jalan kaki. Ah uh, ni naik gajah lah kan. Okey ah uh, yang bebas naik gajah lepas tu kita ada gambar ah uh, ni uh, tentera berkuda. Uh. Lalu Selalu tengok bila kena lawan kuda tu golek-golek jatuh ya Allah sian cikgu tengok kuda tu jatuh. Okey. Okey seterusnya kita lihat yang ketiga dia kata Ah nampak nama Pali Palita put, Patali Putra. Ah Patali Putra adalah pusat pemerintahan Empire Ah tapi itu nama dulu. Nama sekarang ada ah, tukar nama jadi Patna. Ah okey. Ah so pal, Patali Putra ni kat sini. Ah ni pusat bandar lah kita pusat pemerintahan pada waktu dulu waktu dulu. Okey. Ah terima kasih Akif. Okey. Terima kasih. <coughs> Alhamdulillah Cikgu Ajao oh, mudah ingat, mudah faham Itulah kita, itu tujuan kita betul tak? Ya, yeah. Cikgu Linda Apa hmm. kata kalau kita beri ruangan sikit untuk pelajar Catatkan kod hmm, mata peradi yang kedua Boleh, boleh silakan Cikgu Jaya Okey Okey, para pelajar, okey, sekarang cikgu akan berikan kod mata kredit yang kedua. Okey, sila catatkan, belum lagi lengkap ya. Ini baru kod mata kredit yang kedua. Nombor ni adalah nombor 8. Ah, okey. Empat yes. campur. 8. 4 4 empat. Empat ah. okay. ah, okay. tambah empat jadilah. Ah. Yeah. Okey. Nombor empat tambah empat berapa? 8. Lapan. Lapan ke okay, dalam bahasa ha. Tamil disebut ikke. Okey, pandai pandailah kamu ya. Gunakan. <laughs> bahasa. Ha, yang penting catat nah, catat yeah. nombor itu sebab nanti boleh klik, akan boleh klik kumpul untuk mata ha. kredit. Ah, ha, dah dapat hadiah apa kita nak kan? Ada satu nak tambah sikit kadang-kadang kan yang tadi cikgu Linda berita yang kawal lari kan. Kawal lari itu mm, tentera berkuda, satu masa dahulu dia bukan setakat gunakan kuda ada waktu dia gunakan unta pun. Oh, ada unta nah, lagi. Ha, cikgu pun baru tahu ada unta. Ya, Selalu bila kita tengok cerita-cerita Hindustan, cerita, cerita, cerita Tamil nampak kuda, gajah. Ha. <laughs> Tapi ada ada ketika ya pernah juga digunakan unta lah. Tapi uh, tentera berkuda ni tamat selepas uh, diperkenalkan uh, kereta kebal. Ah, Okey, maksudnya kita dah capai satu kemajuan teknologi yes. lah waktu tu Maksudnya ah, ada pakar-pakar yang sudah mereka bentuk Kita ah, kata kereta kebal lah kan yes. ah, Dan berkurang lah penggunaannya kan hmm. Boleh tak kita iklan sebentar? Okey, boleh-boleh Cikgu Jaya Okey, okay. pelajar tunggu ya Lepas iklan kita akan sambung semula dengan Pengkongsian daripada Cikgu Linda Jangan ke mana-mana berita baik untuk semua. Kini, Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tembuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Ya terima kasih ya masih setia bersama kami. Okey Cegu ingin ingatkan para pelajar tidak boleh ya menaip kod mata kredit di ruangan chat. Siapa yang menulis tu apa kata kalau kamu delete? Terima kasih ya. Aa, kena ikut ya, kena ikut peraturan dia. Ada yang menulisnya Fariza Farhana apa kata delete kan ya kod mata kredit yang telah kamu type. Boleh ya. Terima kasih. Okey, Cikgu Linda boleh teruskan dengan perkongsian Cikgu Linda. Tapi apa kata sebelum tu, Cikgu nak cepat juga ya. Cikgu nak beri kod mata kredit yang ketiga. Ha. Ya, hmm, ya sebab sambung. nanti sambung. saya mengganggu Cikgu Linda kusyuk bercerita ni. Okey, kod mata kredit yang ketiga adalah nombor lima. Okey, kod mata kredit yang ketiga adalah nombor lima. Ah, ha, nombor, nombor lima. lima. Hai. Okay. Ah, ha, tiga Nasir. kita telah beri. Ada lagi satu yang terakhir. Okey, Cikgu okay. Jaya, kat sini ada seorang student tanya, Fatih, kalau kavari tu dalam exam, kita tak tulis kavari, kita tulis tentera berkuda, kita terima tak? Kalau peringkat perperiksaan, ah, uh, kalau dalaman boleh diterima. Kalau besar, SPM? Kita terima, terima. Oh, kita diterima. terima. Diterima. Boleh terima. Ha diterima. So, maksudnya, maksudnya bolehlah kata, Fatih. Fati. itu kavalari itu dalam bahasa tempatan. Ya dalam bahasa Sanskrit. Tapi bila tentera berkuda kita gunakan bahasa Melayu lah. So maksudnya ha. sanggup. Ha, okay. Ha, okay. Okay, ha, Maksudnya boleh diterima ya Fatih. Ha, okay. Okey, cikgu akan sambung pula ah, tadi di dinasti Nanda, sekarang kita nak tengok dinasti Maurya. ah, okey, apa yang berlaku dalam dinasti Maurya? Okey, ya anak-anak, nampak dia kata kedua-dua pemerintah okey berjaya membentuk sebuah empire yang sangat luas iaitu dalam dinasti Maurya hmm. ni. Ah, nampak tadi Nanda, tadi Nanda kawasan atas je kan sikit je. Ha, okay. Tapi bila datang dekat dinasti Maurya Nampak warna oranye ni Dia jadi lagi besar Lagi besar dinasti Dia lagi besar kawasan aa, Kawasan penaklukan kuasa dia Okey Okey nampak Pada waktu ini kekuatan tentera Okey kita ada dua pemerintah tadi Iaitu aa, Chandragupta Chandra Gupta Dan juga kita ada yang kedua Asoka uh, Maka berbentuklah kawasan yang lagi luas. Dan bila kawasan lagi luas, kekuatan tentera pun akan semakin bertambah. Ah, ha, sebab itu dia, dia, boleh luaskan empire dia kan. Okay, kita nampak ada 9,000 tentera bergajah. Ha, yang tadi ada 3,000 sahaja waktu ha, dinasti Nanda. Sekarang dinasti Maurya 9,000 ekor. ah ha, tiga kali ganda daripada dinasti Nanda. Dia punya bilangan kan. Kemudian kavari, aa, kavari tadi aa, berkuda 30,000 ekor aa, naik sikit Okey manakala infantry berjalan kaki yang tadi Nanda ada 200,000 Maurya ada 600,000 Maksudnya aa, bilangan tentera mereka kekuatan dia sangatlah hebat Sangatlah orang kata apa aa, besar sebab itulah ah okay. pada zaman pemerintahan ah, dinas apa Chandragupta Maurya dan juga Ashoka ah dinasti Maurya ini dapat okay menguasai kawasan yang lebih banyak membentuklah kawat dinasti yang sangat besar okay dan terkenal ah Saya suka buat 4 hingga 8 belajar tentang tamada <tik> bagus Afka ai ah, Akif sorry Akif haa ah, ah oke okay. kemudian tempat ya. uh, pemerintahan masih lagi samalah di uh, Pataliputra Adios, dia kata dia pernah jumpa Chandra Gupta Maurya tanya dia di mana nak ah, kat mana Chandra tu mana tadi ah <laughs> di mana Prani ah Vesni tanya dinasti ni tak apa tak sebenarnya maksud lah. dia kedua dahulu ah ha, ha, pertama dinasti apa maksud dia kedua dahulu kalau kita nak kata kerajaan tu hebat maka kita tengok ketenteraan juga ke okey dinasti ni kita panggil empire kan cikgu cikgu jaya macam macam kita, kita kawasan dinasti, yang dinasti ni biasanya kita rujuk pada keturunan kerabat tu Maksudnya ni kerabat itu memerintah wilayah ataupun kerajaan itu dia dari keturunan yang sama. So macam dinasti Maurya bermakna dia asalnya daripada keturunan Maurya. So, ah ya, nampak nama tu kan? Ikut keturunan. So itu kita rujuk kepada dinasti. Macam maksudnya kalau maksudnya pemerintah dia waktu itu nama apa? Dinasti ha, ikut nama Asal pemerintah. Ah ha, macam Maurya the whole cucu cicit dia lah daripada ayah dia, atuk dia ke moyang dia atau dia nak anak dia cucu macam tu keturunan itu yang memerintah. So kita kata itu dinasti, satu dinasti. Ah, sebab tu nama dia maksudnya keturunan keturunan selepas uh, kata kata ah, uh, uh, soalan seorang mangkat akan diganti pula yeah. oleh siapa sebab tu nama empire ataupun nama dinasti tu dinasti Maurya, dinasti yeah. Gupta yeah, sampailah. Kata-kata satu dinasti itu berubah menjadi dinasti yang diambil alih pula daripada orang lain okay, Kalau yeah. awak tengok tadi dinasti Nanda ada kawasan yang termasuk dalam dinasti Maurya sekarang betul tak? Mm -hmm. Nanda dah tak wujud kan pada sebab tu dinasti Maurya betul tak Cikgu Cikgu Jaya? Ya yeah, ya yeah. maksudnya ah. diambil alih lah maksudnya hmm. raja itu kalah So raja yang baru ni dia dah mula memerintah dan dia ikut ke keluar, keturunan dia lah Ah, ha, contoh paling mudah tadi Nanda kita nampak kawasan Nanda Tapi bila dinasti Maurya Kita dah ada kan Pemerintah yang hebat Okey dapat menguasai dinasti Nanda tadi Maka bermulalah dekat situ Keturunan-keturunan uh, keluarga uh, Chandragupta Maurya Menyambung Orang kata ke kegemilangan itu Dengan menguasai kawasan yang lain pula Membentuk mm -hmm. sebuah empire Ataupun dinasti yang lagi ber besar macam dalam gambar tu. Okey. Macam kalau pelajar tak faham, dia orang kan belajar macam ke Sultanah Melayu Melaka. Ha, keturunan uh -huh. Melaka. Lepas tu ah, ha, Sultan-Sultan Melaka. Ah, ha, ikut dinasti lah itu maksud dia keturunan begitu. Sus, apa uh, uh, dia punya gan, pengganti betul-betul. Ya. Yeah. Contoh mencela boleh? Okay. Boleh-boleh ha, Cikgu Nida. Contoh uh, contohlah kan kalau nak senang orang faham. Contohnya kalau kita tengok uh, dalam Kesultanan Melayu Melaka contohnya macam kerajaan Kelantan. Kelantan dia ha. menggunakan Sultan Mahmud. Okey bila Sultan Mahmud tu meninggal pengganti dia akan menggunakan Sultan Mahmud satu. Masih ha. lagi Sultan Mahmud. Lepas tu kalau meninggal lagi dia akan guna Sultan Mahmud dua. Maksudnya yang menggunakan tu masih lagi di bawah satu keturunan yang sama. Ah ha, hmm. Macam kalau dalam family kita pun macam tu Kita cucu cicit siapa? Mesti kita sebut nama moyang <laughs> kita kan? Itu cerita dia lah sebenarnya. Nak bagi dia orang nampak benda tu. Macam yeah, yeah. pun kan? Okay, Sultan Zainal Abidin 1. Sultan yeah, Zainal Abidin 2. Ah, ha, lepas dua, ke bawah-bawah kan. tu dah ha, ada, tak ada lah Sultan. Ada nama Nanti lain Nanti dah kan? Nanti bila ha. dah habis dah, bila dah dah tak ada dah keturunan tu maksudnya kalau contoh Sultan tu dia tak ada ke, tu, pewaris, ha, dia akan tukar lah. Yeah. Mungkin dia akan tukar nama tu. Yeah, macam tu. So harap anak-anak hmm. murid dapat faham dah lah kan sekarang kan. <laughs> hmm. Harap-harap ada lah dia punya sambungan dia. Ah, hmm. kan. Okay. okay cikgu sambung lah. Okay so kat sini nampak dinasti Maurya juga. Okay dalam kisah dinasti Maurya. Dia tengok okay. dekat konti tu. <laughs> Ramadhan Cina pun menggunakan dinasti. Ah betul. Ah, betul, ah, betul. betul Sama. Okay, ah, Cina dia, dia lah. Lah dia kan kita belajar dia ada dinasti wang wang yang terinzang ah, betul, Zong, ah keturunan dia ha dia ikut keturunan sebab dia bila seorang pemimpin yang hebat dia dapat menewaskan pemimpin yang sedia ada so tamadun itu akan runtolah ganti orang baru ikut keturunan dia ah siapa yang menguasai ha. tamadun itu guna nama dia ha, lepas betul. tu dia memerintah ha, guna ya, nama betul sendiri betul. sampailah ada dinar apa dinasi lain pula yang akan datang hmm. ah kata ambil jika ada jika tak ada dia akan teruskanlah ah okey ah bagus weh okay. sini saya dapat bayangkan okey dapat bayangkan baru macam cerita bahu bali ah kan bahu bali junior and aa, apa junior and senior. ah ha, macam mana anak dia, ayah dia turun kepada anak dia. part one, Pak part ah ha, Pak part Pak part two. Okay, daripada, daripada, ayah turun ke anak. Ha, macam tu lah kisahnya. Okay. Ah, ha, so dalam dinasti Maurya pula. Ah ha, kat sini kita ada Asoka. Okey Asoka Asoka nampak main peranan besar. Ah ha, berusaha menguasai kawasan yang belum ditakluk. Okey, di bawah kekuasaan Maurya Termasuklah kawasan yang bernama Kalinga ah, Ini Cikgu Jaya pernah cerita minggu lepas ah, Okey, satu kawasan nama Kalinga Okey, ah, sebab itulah kalau awak tengok tadi Empire Maurya berbanding dengan dinasti Nanda Kawasan dia sangat besar Maksudnya pemerintah yang hebat Okey, mereka akan cuba untuk menguasai Kawasan-kawasan yang belum ditakluk oleh Kerajaan sebelum ini ah, Okey, mana kosong-kosong Kalinga -kosong Mencelah sikit. Sebenarnya kan apa, apa, cerita pasal Kalinga ni kalau pelajar hmm. ni rajin bolehlah menonton satu filem Hindi. ah, okey ni Asoka. Ni, ini ah cerita Asoka. Asoka cerita Asoka. So dia memang menceritakan pasal dinasti Maurya ni. Cerita ni saya tengok uh, bukan ah uh, Shahrukh berlakon kan? kalau yeah, oh, cerita Hindulah dan uh, cerita uh, Shahrukh berlakon. <laughs> <laughs> ya, yeah, betul. Ah, boleh cari cerita Asoka. Ah, ah, tak apa peminat yeah. Khan boleh tengok ni. Ah, kisah yeah. sejarah lah. Tapi ada ada tambah-tambah tak? Tak ada. Ya, yeah, dia ada tambah. Tak adalah lagu-lagu semua. Kisah ah, cinta. Tapi <laughs> kisahnya perubahan lah. Sama lah maksudnya ah. kan. Tapi cerita dia memang ah, memang ikut lah. Ikut memang ada, ada unsur sejarah. Ha, so jangan lupa ah ha, cari cerita Asoka. kalau nak tengok yeah. macam mana pemerintah uh, a ini meluaskan kawasan dia. Ha, okay okey. Uh, ah Asoka dia the... here to the Maurya Empire. Ha tengok Akif yeah. dah tahu dah. Oh, <laughs> boy, dah siap Aku dah. dah, dah dia dia. Dia. Ha okey. Si nak si, Google <laughs> baru nanti tengok cerita dia kan. Okey, ah uh, so Kalinga ini berjaya dikuasai oleh a uh, Uh, sewaktu pemerintahan uh, Asoka tadi so berjaya menguasai Kalinga tetapi pada waktu inilah uh, Asoka sedar okey uh, bila dia menguasai Kalinga pada waktu ini dia sedar banyak orang kata apa, Pengorbanan jiwa dan raga berlaku kat sini ah uh, banyak kematian ramai orang meninggal dunia banyak harta benda terkobas ah uh, masukkan baru dia maksudnya Uh, perasaan insaf insaf lah kan kita rasa sedar uh, okay so bila kita buat uh, peluasan kuasa dalam bentuk serangan fizikal ini ia melibatkan nyawa dan harta benda okay Uh, askar sebelah kita, askar sebelah pihak tempat-tempat uh, Kalinga tadi okey Banyak yang uh, kata terko, terkoban okay, Oleh itu, ah, uh, okay, oleh itu saya cikgu, cikgu ringkaskan kat sini Okey. Oleh itu Asoka sedar ah, dan dia berubah menjadi lebih toleran dan ah, bertanggungjawab. Bila ah, bila dia dapat lihat 150,000 orang kehilangan harta benda dan 100,000 orang telah terbunuh dalam peperangan ah untuk mendapatkan tempat bernama Kalingga ini ah maksudnya lepas tu dia sedarlah di sini di sinilah ubah mindset ya yeah, betul ah di sinilah maka berakhirlah lah ah kisah penaklukan secara peluasan kuasa ah maksudnya dah tak guna kekerasan lagi dah aa, Okay, kita tak nak guna kekerasan dah selepas itu bila kita dah lihat ramai orang yang terkoban orang yang tidak bersalah terkoban betul tak kita akan sedih kan Okay, maka Ah, uh, maka oh tak habis lagi. Okey, kita masuk dinasti Gupta pula. Okey, dalam dinasti Gupta, ah, uh, dia diterajui oleh Chandra Gupta. Nampak dinasti Gupta Chandra Gupta dia kecil sikit berbanding dengan Maurya. Ah, uh, okey, ah, uh, lebih kecil sikit lah tapi besar sikit daripada dinasti Nanda. Uh, okey. Ah, uh, so dekat sini aspek ketenteraan dia memperluaskan kuasa Hingga menguasai kawasan yang lebih luas Ah, daripada Panjab hingga ke Benggal Ah, ni gambar-gambarlah cikgu masukkan gambar Supaya nampak, lihatlah Haa, macam mana peperangan aa, zaman dahulu kan Okay Okay, aa, sekarang kita nak beralih kepada bentuk kedua Iaitu bentuk keagamaan Ah, okay Okey, ya yeah, kita masukkan uh, keagamaan pula Cairo Okey, kita nak lihat apa yang dikatakan bentuk keagamaan ini uh, Okey, so uh, Peluasan kuasa dalam bentuk keagamaan ini Dia dilakukan uh, di zaman dinasti Maurya oleh Asoka uh, Yang tadi Asoka kan Okey, serata dunia melalui merentas sempadat Merentas sempadat uh, Okey macam mana nak rentas sempadan <laughs> Okey. Ah kisah dia macam mana boleh kita buat bentuk keagamaan ini okey. Selepas perang Kalinga, Ashoka menghentikan perluasan kuasa secara fizikal dan menumpukan perkembangan agama Buddha. Okey bermula perkembangan agama Buddha. Okey kemudian Okey sebab tu ada nama tiang Asoka. Ah uh, tu contoh gambar tiang Asoka. So dekat tiang Asoka ya. tu uh, tercatat peraturan dan undang-undang yang ditetapkan uh, dalam pemerintahan yang diukir pada tiang batu. Uh, kemudian tiang itu diletakkan di kawasan yang strategik. Okey yang ter uh, yang keempat uh, kemudian ah uh, agama Buddha itu dikembangkan, aa, merentas sempadan, disebarkan ke negeri ataupun ke negara-negara lain seperti Tibet, Nepal, Alexandria, Antioch, Betria dan Burma. Ah, ini nama-nama dululah kan, okey. Ah, kemudian aa, disebarkan juga agama itu, agama Buddha itu di Sri Lanka yang diketuai oleh Mahendra. Kemudian sebarkan agama Buddha juga di Asia Tenggara Yang diketuai oleh Sona dan Utara So maksudnya perkembangan agama ini disebarkan ke Orang kata persatu dunia lah pada waktu itu kan ha. Tiang Asoka still ada lagi ke cikgu? Ada lagi ke cikgu Jaya? Ada, ada, ada Tiang Asoka masih ada ni, eh. Ada, ada, ada Masih ada dan kalau kita lihat kan pada atas tiang tu kan dia punya bentuk macam nak kaki yeah. singa ke harimau singa ah. lah. Dan itu menjadi uh, lambang cap mohor ya cap mohor bagi kerajaan India hari ini. Oh. Sampai sekarang ada kan? Ya yeah, ya. Yeah, Sebab yeah. Tu, ah. kalau kita tengok uh, apa dekat uh, TV TV cerita-cerita yang berkaitan dengan India ni dia mesti ada lambang singa tu kan? Uh, yeah. <laughs> Itu cak moho dia tu kan? Hmm. Ha, okay. Ha, so hari ni awak dapat ilmu baru lah. Kenapa ada singa pula kat atas tu kan? Ha, kan? Rupanya orang uh, kata apa uh, kebanggaan jugalah kan eh? Ya. Yeah. Uh, kita kata kebanggaan kan? Kita nak kata kebanggaan ke haiwan kita kata yang menjadi bersejarah lah kat situ sebab dia guna dalam cop uh, sebagai cap mo cap mo kerajaan lambang ini dia, India. dia ha, lambang ah lambang Okey ini peluasan kuasa dalam bentuk agama tadilah agak uh, daripada Sri uh, daripada Tamadu India tadi nampak agama itu disebarkan ke serata du dunia agama Buddha mula-mula eh Okey oleh Asoka ah tadi Okey yang ini kita akan lihat okey pada zaman Gupta pula Okey, ah ha, lebih kepada agama Hindu, ha, dan ha, agama Hindu mengalami perkembangan yang pesat. Ingat Asoka Buddha, Okey, pada zaman Gupta lebih ke penekanan kepada agama Hindu. Okey, pada zaman Gupta pula dia menekankan hal yang berkaitan kebudayaan, kesusasteraan, seni bina, perdagangan, pemerintahan dan aa, berasas permintaan berasaskan agama Hindu. Ah okey. ini kita panggil nombor tiga dia kata Raja Samudra Gupta meminati puisi yang berbentuk keagamaan dan dikenali sebagai Kavi Raja iaitu raja penyair. Ah suka puisi aa, Raja Samudra Gupta. Okey itu contoh buku yang cikgu jumpa dan aa, pada zaman gupta ini okay, ia dikenali sebagai zaman keemasan aa, dalam agama Hin, hindu okey kita lihat seterusnya Oh dah habis dah. Laju cikgu cakap sebab takut tak sempat buat latihan. Okey lah quiz. Ah cikgu nampak Akif. Akif cakap tiang-tiang Asoka didirikan di seluruh benua India. Ah oleh Maharaja Asoka sewaktu pemerintahannya ke atas kerajaan Maurya. Ah sebab apa kat situ kan tertulis undang-undang pemerintahan tadi kan. Ah okey. So kemegahan Uh, ah, di, ah, maksudnya setiap orang nanti penduduk boleh bacalah undang-undang yang ada uh, ah, Kata apa ya abul yang boleh kita ikutlah lah uh, sewaktu pemerintahan aso asoka itu ah okey kita so, panggil itu sebagai tiang dharma dharma tu macam kita ikutlah peraturan yang telah ditetapkan ke arah keadilan so hmm. dan lebih kepada dia setiap tu dia tulislah dia memang okey kan peraturan peraturan aa. mesti diikuti oleh aa, Masyarakat setempat itu, lah. lah waktu aa. tu kan Sebab dia letak kat ya. banyak tempat Hmm. So masyarakat hmm. boleh lihat, boleh uh, ikut, patuh yeah. ah. Dia berdasarkan agama agama Buddha. Ah asoka yeah. agama Buddha betul tadi, ah, Gupta lebih kepada agama Hindu. Asalnya Asoka Hindu. Tapi selepas perang Kalinga tu yang dia berubah dia kepada agama Buddha ya. Yeah. Lepas dia jadi lebih apa lebih sedar tu. Ha. Okey. Kalau tengok pada gambar tiang itu tiada pun tulisan. Oh tu gambar ah, uh, jauh. Kalau nak dekat kita kena pergi lihat. <laughs> kita kena pergi ta dekat Tamadun. Eh dekat Tamadun India. Kita kena pergi negara India ni. Ha ah, hmm. kan. Ah ya yeah, Hani. Ah cikgu Hani ke ni ah. Tadi cikgu nampak macam nama anak murid kat sini. Agak-agak bila kita boleh travel pergi ke India. <laughs> ah kita itulah lepas covid dah dah ah, apa Dereda-dereda so, kan simpan reda. duit tu kan ha. Okay so maksudnya tempat itu bersejarah untuk kita kaji uh, Tentang tamadun India Okay uh, Okey, cikgu nak cakap terima kasih kepada anak-anak. Okey, uh, topik uh, 7.1 ini dah selesai. Ah uh, untuk menguji anda, okey cikgu ada sediakan satu kuis. Okey, anak-anak boleh masuk dengan cepat ya. Allah, cikgu lupa bagi link. Okey, sekejap ya, cikgu nak bagi link. Nak soalan cikgu dah. Afkar ah, dah nak tinggal. soalan time. betul Kejap, kejap mm. Kejap ya. Eh salah masuk. Kejap. <laughs> Kita ada sekejap Cik New. Sekejap ya. Ha? Okey. Okey, kejap cikgu copy link. Cikgu terlupa tadi nak copy link awal-awal. ya. Saya eh, tak nak copy pula. Tak payah right click. Biasa je. click klik biasa. Klik biasa. Cikgu ni. Nah, dah. Ada yang dah masuk dah. Aira Fitri dah masuk dah. Yeah, ah, dah masuk. Dah. Mas sebab bila dia Cikgu <laughs> baru bagi link dia masuk dah. Ah, oh, dia tekan dia, kat situ kot. Ah, bagus. Kit, lagi pantas. dia terus boleh masuk. Bagus. Lagi pada cikgu. Hebat. ah, okay. Dia. ah, tu cikgu ni ada bawa naikkan dah link dia. <laughs> dia nampak oh, kot dia, dia terus tekan. tekan masuk kot je kan? Ya. Yeah. Ah, ah, masuk kot saja. Ah, ah. Dia sama lah macam Kuisis kan? Sama hmm. je. Dapat Saya guna kot. Bagus. Excel hmm. cepat pantas. Ha ah. -ha. Okey, jom kita bahas cepat-cepat. Bilangan ramai yang ramai ada. ni ada 41 ha, orang. Ha, ah. cepat cepat bagi. Mana seronok bila ramai-ramai dah join tu. Ha ah, -ha. Jadi kita dapat banyak ilmu. Ha. Kita belajar tentang dinasti dah tahu apa maksud dinasti. Kenapa nama dinasti? Kenapa kita sebut empire? <laughs> kan? Kenapa dekat Malaysia kerajaan kita sebut kerajaan Kesultanan Melayu Melaka lah, kerajaan Johor Riau lah. Ha, perasan tak? <laughs> Okey, jom kita masuk cikgu nampak ada 24. Okey, tapi uh, kita kena buat cepat-cepat tau sebab jaga ada kelas lain takut tak sempat dah dah nak habis masa. Sebab best. Terima kasih Akif. Jangan lupa join kelas Cikgu Linda setiap hari Jumaat ah, jam 3.30 petang. Ha, okay. InsyaAllah minggu depan pun ada pada waktu dan masa yang sama. Okay. Let's go. Okay. Cepat. Jom. Cikgu tunggu 30 ke lambat? Ah, ha, minggu depan insyaAllah kita masuk tamadun Cina pula. Kita nak belajar tentang tamadun Cina. Tapi saya tak boleh join cikgu Oh tak apa ada masalah kekangan ya. Okay cikgu start ya Cikgu ada nampak ada 28 orang Sebab dah pukul dah satu jam Okay sebab takut ada kelas lain nak masuk Aku tak sempat Okay let's start Satu, dua, tiga, ready Ada 10 soalan mudah Objektif je, yang ni semua objektif Okay Kes Syaf ada kelas. Oh minggu depan dah ah, betul lah kelas eh. Kelas petang. Hmm. <laughs> tak apa boleh tonton ulangan. Kes cikgu nak sebut macam mana nama ni ah. Kes Syaf. Ah. Ha. Okey boleh tonton ulangan cikgu Linda ah, apa dalam YouTube. Betul? Ya, yeah. tak dapat join kelas pun boleh ulang tonton. Hmm. Sebab video di YouTube kan kamu boleh ulang tonton bila-bila masa je. Oh laju-laju ni. Ha ah, ada yang dah nombor tujuh. Oh, soalan senang lah ni eh. <laughs> <laughs> uh, ada yang dah sampai. Vej. Oi laju. Ya, Ar sampai dah sampai dah. wah laju-laju hebat-hebat lah wah. Maksudnya ah, nampak cikgu kat sekolah dah ajar, cikgu Linda dah ajar. Maksudnya ada knowledge tu dah berganda-ganda knowledge tu. Ah so boleh kuasai. Ah, semua yang nak ingat bila kita nak jawab kertas dua ni kena ingat fakta dan huraian lah. Ah. Baik, jangan jangan keluar dulu. Masih ada lagi. Baik, ke lajunya ke Kesha ke nak keluar. Ke jangan nak terlepas ke si, sijil apa hmm. ah, link sijil nanti rugi je. Ha. Ah, tunggu sampai link sijil diberi dapat juga sijil. Sayang tu. Sabar sekejap. Ah, sekejap je lagi. Sebab cikgu dah nampak tu dah ada ada penak dah ada dah ramai sampai ni. Ha okey. Dia kena bom pun lah eh? Durga dengan Fakrul. Eh? <laughs> ye, Akif kata 8010. Kat mana salah Akif ye? Eh? Okey, cikgu stop boleh? Saya dah siap dah bagi quiz. Okey, okey selesai. Ah uh, boleh cikgu stop ya sebab kita kejar masa kan. Okey. Ah uh, cikgu cakap terima kasih kepada anda yang bersama-sama menyertai game ini. Okay, semoga uh, pengajaran cikgu dan juga aktiviti game ini Afkar dapat lima je. Aib. Akim okay, kena kuasa, kena baca lagi ni. <laughs> Okey, uh, memberi manfaat kepada uh, kita semua ya cikgu stop ya. Okey, nombor satu Vash, nombor dua Ar Arham, nombor tiga Fahim, tiga B. Ah, uh, tahniah kepada anda semua. Mari kita lihat. Ah, ni mesti confuse Chandra Gupta dengan Asoka. Tapi cikgu tak ingat soalannya yang mana. Okey tapi yang jawabnya, yang penuh jawabnya. Ah, Fahim. Fahim betul semua. Okey tahniah Fahim anda betul semua. Tapi mungkin sebab masa. Ah, masa dia nak yang terpantas kan. Okey Ah, okay, masa terpantas. Tahniah cikgu ucapkan kepada Fahim. Arham dengan Vash ni tak habis jawab ni. Ah kita ada Cairo Fitri. Cairo Fitri tahniah betul semua. Hebat. Okey yang salah satu Tania juga. Okey cuma confirm dekat nah, Chandra Gupta Maria dengan Asok. Asoka. Okey hebat hebat anda semua. Okey terima kasih ya atas sokongan anda. Okey jangan lupa subscribe, like dan share channel Cik Gulin. Linda yang mana kurang a uh, boleh baca balik untuk pengukuhan nanti okey. Terima kasih. Cikgu kembalikan uh, pentas kepada cikgu Jaya. Ya ya, terima kasih cikgu Linda. Ya, tanya ya atas perkongsian yang begitu ya bermakna. Ya, pasti pelajar-pelajar seronok ya dengan kelas pada petang ini dan bagi yang belum lagi subscribe. Okey, jangan tunggu ya. Terus saja tekan butang subscribe. Tetapi kalau dah subscribe jangan tekan nanti jadi unsubscribe pula. Dan ah betul. pelajar bolehlah ya share link ini ya video ini ataupun uh, link uh, cikgu Linda ataupun video cikgu Linda kepada rakan-rakan anda yang tidak bersama dengan anda pada hari ini. Biar mereka pun mendapat manfaat juga. Okey, untuk pengetahuan semua, sekarang cikgu akan berikan kod mata kredit yang terakhir. Kod mata kredit yang terakhir adalah nombor tiga Ah nombor 3 3 3 three 3 okey so pasti dah lengkap dah cikgu dah beri dah empat ya? empat kali cikgu dah bacakan kod mata kredit pasti pelajar boleh gunakan ya untuk kumpul mata kredit anda supaya anda boleh tebus hadiah-hadiah yang menarik dan link sijil pun sudah di masukkan dalam ruangan chat so pelajar bolehlah mengisi ya <coughs> link tersebut untuk dapatkan CJ dan ingat link tu akan ditutup 30 minit selepas siaran so cepat-cepatlah kamu isi link tersebut a uh, user uh, name cikgu linda cikgu linda ba ni uh, a ah. cikgu linda 82 okey tu dia uh, cikgu ya cikgu linda 822 <laughs> itu adalah username so gunakanlah ya username tersebut. Okay, akhirnya selesai sudah ya perkongsian pada petang ini. Baik jangan lupa minggu depan masa yang sama, hari yang sama, tarikh berbeza. Ya. Okay. Ah, betul, itu. jangan Lepaskan salah lagi. pula ya. Ha, dengan tajuk yang satu lagi tajuk yang menarik iaitu berkaitan dengan tamadun Cina, Cina. Ya, Untuk bersama dengan kami. Tetapkan ya. Siap-siap, siap reminder dalam diary kamu. Iaitu tiga setengah setiap petang Jumaat kelas bersama Cikgu Linda. Baik. Untuk pelajar Oh, okey. Pasti tak lupa. Bagus, Hani. Ya? Bagus, Hani. Terima kasih. Ha. Ya, kalau pelajar terlupa pun tidak apa. Silalah layari www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan info terkini ya berkenaan dengan kelas-kelas yang dijalankan di Academy Youtuber. Cikgu Jaya maaf nak tanya sekali lagi sijil kami untuk subjek ini boleh claim sebagai markah PAJSK Okey itu terpulang pada sekolah ya bermakna kalau kamu join sumbangan so kamu boleh rujuk dengan guru kamu ya sama ada sekolah kamu terima atau tidak tu bergantunglah sebab setiap pentadbiran sekolah tak sama ada pentadbiran yang menerima ada yang tidak so pelajar kamu boleh hubungi cikgu kamu sama ada boleh diterima ataupun tidak Okey, sehingga kita jumpa ya pada hari dan masa yang sama pada minggu depan. Bye bye semua. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi Youtuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Academy YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.